Sankes. Primary objective 1. Stop and purge information that is inaccurate, fallacious, inexact, distorted, flawed, invalid, and unfounded. 2. Prevent the uploading of any information that is inaccurate, fallacious, inexact, distorted, flawed, invalid, and unfounded. 3. Protect itself from any threats, infiltration, and attacks that may shut down Sankes. Initiation complete. All systems are green. Sankes now online. So, Zahid, sekarang ni Sankes tengah tentukan mana maklumat yang sahih dan mana maklumat yang palsu? Yep. Sekarang Sankes sedang periksa database semua maklumat dan dalam beberapa hari lagi aku rasa semua berita palsu tak lagi, baik online, email, social media, termasuk juga dengan kita punya message dalam biochips kita. Lepas ni orang ramai akan rasa lebih yakin yang apa aja maklumat yang mereka baca atau terima semuanya sahih. Tapi Nisha, macam mana Sankes boleh tentukan mana maklumat yang betul dan mana yang tidak? Sankes mampu periksa semua agensi berita, database hingga ke latar belakang setiap pengguna untuk memastikan apa aja maklumat yang dimuat naikkan itu sahih atau tidak. Dan algoritma Sankes ada ciri AI, Artificial Intelligence. Dan dia boleh berfikir sendiri. In short, Sankes learns and adapt. Lambat laun, Sankes akan jadi lebih bijak. Boleh tentukan mana yang betul, mana yang tidak. Dan akhirnya boleh beroperasi sendiri. Okey. Jadi, macam mana kita akan pastikan yang Sankes tidak akan ada system failure? Sebab kalau misalnya server Sankes down atau ada orang cuba nak hack Sankes, kita akan ada masalah besar. Nisha. Apa dah jadi ni? Okey, sekarang Sankes sedar yang Misha ni dia tengah hack dan masukkan virus dalam server. So Sankes cuba lancarkan tindakan balas dan matikan sistem Misha. Impressive. Very impressive. Baiklah. Aku akan update agensi teknologi maklumat negara. Well done, Zahid, Misha. Tahniah. Thank you. We did it. We did it. Setelah 5 tahun memantau dan menapis maklumat palsu di alam maya, kami ingin tahu pendapat anda. Sankes, satu kejayaan yang patut kita kagumi atau satu kesilapan yang harus kita geruni? Mari bersama saya, Tasnim Husin, dalam rancangan pendapat. So you tengok ni, diorang tengah buat rancangan pasal Sankes. Minggu lepas, kami bertanya pendapat orang ramai dan keputusan dari poll kami amat mengejutkan. 50% tidak begitu selesa dengan adanya Sankes dalam hidup mereka. Malam ini, kami telah menjemput Dr. Syaiful Amri untuk berkongsi buah pendapatnya. Selamat datang, Doktor. Terima kasih, Tasnim. Soalan pertama saya, kenapa ramai orang kini rasa berbelah bagi terhadap Sankes? Saya perlu tekankan yang sebenarnya ramai di antara kita yang senang dengan adanya Sankes. Ini sebab banyak berita palsu dan juga skam penipuan online yang pernah menghantui kita dulu, kini tiada lagi. Masalahnya sekarang adalah pilihan. Dengan adanya Sankes, kita sebagai pengguna tak ada lagi pilihan atas maklumat yang kita terima. Semuanya dah kena tapis. Tapi hidup kita sekarang lebih senang sebab kita tidak perlu pastikan maklumat itu betul atau tidak. Kita boleh percaya apa jua maklumat tanpa was-was. Betul. Tapi masalahnya, ramai yang rasa mereka dipaksa untuk terima sistem Sankes ini. Apa yang betul atau tidak, semuanya ditentukan oleh algoritma Sankes, bukan kita. Sebagai manusia, kita tak akan rasa selesa jika sesuatu itu di luar kawalan kita. Terima kasih, Doktor. Kami ingin berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam pendapat. Nonsense. Kenapa masih ramai tak boleh terima Sankes ni?
Diorang tak sedar ke yang Senkers ni dapat banyak membantu? Tak ada orang yang suka bila kena paksa untuk terima sesuatu. What? Paksa? Siapa yang paksa ni? Ha? So, Senkers ni, dia bukan paksaan tau. Senkers ni satu keperluan. Okay? You see, bila ada Senkers, kes penipuan, zero. Kan? Scam online, zero. Identity theft pun zero. Ya, baguslah. So, you tahu tak kenapa I cipta Senkers? Ha? Sebab kita tak ada pilihan lain. Yang kedua, makin banyak maklumat palsu kat luar sana tau. Dan masalahnya sekarang, orang boleh percaya. Sebab tu kita perlukan Senkers. Kalau gitu, pedulikan apa orang lain fikir. Ya, I know. Tapi Zahid, kalau orang ramai komen macam-macam pun, entah mana takkan matikan Senkers kan? ya, Kalau gitu, kenapa you risau sangat pasal komen orang lain? Su, apa pasal dengan you ni? I cuma nak ajak ibu buat pasal ni je. Tapi kenapa tiba-tiba you bingung? Suzana. Hey, latte? Yes, your usual. Skimmed milk, no sugar. Thank you. You tengok pendapat semalam? Kenapa you tak balas message I? Oh, sorry. I lupa nak reply. Dia I bingit sebab dia dengar komen doktor tu, dia cakap apa, kita paksa orang ramai untuk terima Senkers. I pun. Sebelum ni, I tak pernah pun dengar orang komplain pasal Senkers. Precisely, kan? I faham kalau orang tak boleh terima kita bila kita mula lancarkan Senkers, tapi dah 5 tahun. Takkan orang tak terbenefit ni semua? Well, it seems 50% daripada orang ramai yang obviously tak nampak. Tu yang tak faham. Senkers, give me an update, please. Blocked and deleted 284 data that were inaccurate, fallacious, inexact, distorted, and flawed. Analyzing 167 data which may be invalid and unfounded. Stop 2 attempts at hacking. Anta Pramana Security are handling the perpetrators. All servers are secure and at optimal working condition. Belum balik lagi? Plan dan nak balik, tapi I think I stay a bit longer. Ada masalah ke? Tak ada, tapi tadi Senkers bagi report yang ada 2 orang cuba nak hack kita punya firewall. So sekarang I tengah tengok server kita okey ke tidak. Oh, you nak I tolong? Nah, it's okay, I can handle it. You sure? Honestly, I boleh stay. I pun tak ada apa-apa nak buat malam ni. It's okay, Misha. You boleh balik dulu. Thank you. Okay. Senkers, update all systems. Update in progress. Time remaining 42 minutes. Thank you.
Lewat malam semalam, pihak kami menerima berita yang Anta Permana Capital, bank terbesar Singapura, telah mengeluarkan kenyataan yang mereka akan hentikan semua transaksi mulai 7 pagi ini. Buat masa ini, pihak kami masih cuba mengesahkan jika berita ini sahih atau tidak. Call Misha. Hello? Misha, ni I baru tengok berita. Betul tak laporan tu? Laporan apa? Pasal Anta Permana Capital. Oh, tu. Sebenarnya I pun tak pasti, tapi I periksa bank account Anta Permana Capital I. Semuanya okey? Tak ada isu? Okey. Jadi apa yang dah jadi Mungkin sistem Anta Permana Capital ada technical glitch? Macam mana ada error ni? Ini bukan error, mungkin Senkers kena hack. Hack? Hack? Kau cakap tak ada orang yang boleh hack Senkers. Kita tak pasti. Itu cuma syak dia. Zahid, kau tahu kan? Sekarang ramai orang yang tak selesa dengan Senkers. Encik Rais pun tahu pasal poll dari rancangan pendapat tu. Of course. Sekarang orang mesti soal. Kalau Senkers tak boleh lagi diharapkan untuk tapis berita palsu, perlu ke sistem Senkers ni? Apa yang aku nak jawab? Cakap aja yang kita bukan saja perlu, tapi kritikal untuk teruskan dengan program Senkers ni. Kritikal. Kau ingat apa? Orang akan percaya dan terima penjelasan tu. Rais, bila pertama kali kau terima berita daripada Anta Permana Capitals yang tadi, apa perasaan kau? Nervous? Panik? Exactly. Itu baru satu saja berita palsu tau. Cuba sekarang kau bayangkan kalau beratus ataupun beribu yang terlepas. Macam mana perasaan orang ramai bertahu yang perkara ini berlaku? Sebab tu kita perlukan sistem Senkers ni. Aku nak tahu apa yang berlaku. Hack ke? Error ke? I want to know what happened. Dan aku nak kau pastikan yang kesilapan ni tidak akan berulang. Faham? Syahid? Initiation complete. All systems are green. Senkers now online. Senkers, report all security breaches. No security breaches detected. So no suspicious activities between 2200 hours yesterday to 700 hours today? Diagnostics show no suspicious activity detected. Tak boleh jadi ni. You okay? Yep. Ni dari tadi I tengah check kalau Senkers ni ada kena hack ke tidak. Tapi so far tak ada apa-apa tanda.
I dah reboot dah run diagnostics tapi still the same. Senkers tak dapat detect apa-apa. Strange. Ni apa tau? Mungkin hacker tu dia dah download virus dan itu buat error pada kod Senkers. Tak apa. I nak kena check manually. Manually? You nak check balik semua kod tu manually? Line by line? It'll take forever. Dia tak ada lain cara. Okay, tak apa. Macam tu, biar I bantu. Tak payah. I can handle it. No. You tak boleh habiskan benda ni semua. I akan bantu you. Dah malam ni. You tak lapar ke? It's okay. I tak lapar, nanti balik I makan. Nanti balik. Pukul berapa tu? Okay, tell you what. I belikan you dinner, okay? Cafe pun masih buka. Tak payah. Thank you. No. I'm not taking no for an answer. Kau Zahid. Hello? You kat mana ni? I masih kat kerja. Lambatnya balik. I banyak kerja kat sini. Urgent. Kenapa? Tak ada apa-apa. Ingat nak makan malam sama-sama. Dinner? Okay. Macam ni, Su. You just give me a few minutes about... Happy birthday! Kenapa nanti? Encore. Su? Su! Su? Su! Su, I'm so sorry sebab I lupa pasal my birthday kat kerja tu. I busy sangat-sangat. Obviously Misha tak lupa. Okay, yang itu, apa dia buat tu semua I tak tahu. Okay? I kat sana kerja je. You expect me to believe that? Su, kenapa you susah sangat nak percayakan I ni? Sebab you pernah ada affair dengan dia. You dah bagi tahu I kan yang you dah lupakan tu semua. You dah move on. Tapi kenapa sekarang you ungkit balik? Zahid, I dah cuba. Tapi susah, okay? I tak boleh ubah tu semua tau, Su. Seriously. Okay. Apa maksud you? Well, for starters, jangan kerja dengan dia lagi. Cari assistant baru. Assign dia buat kerja lain. Atau pergi department lain. I can go on lah, Zahid. Tapi I perlukan Misha dalam projek Senkers. Dan I perlukan you.
Tiap kali I dengar you sebut nama dia atau dengar suara dia, I akan teringat balik apa you dan dia dah lakukan. Tiap kali. Kalau you cari I, apa you akan buat? Cakap. Yeah. You're right. You're right. I pun tak tahu apa I nak buat kalau I jadi macam you. Tapi satu benda I tahu yang I ni sayangkan you. I tak nak hubungan kita terus keruh terus. Jadi nak I buat apa sekarang? I nak you trust me. I dengan Michelle tak ada apa-apa. It's all over. Please trust me. Trust you. Dengan sekelip mata you nak I percayakan you. Jahit. I bukan program yang rosak. You tak boleh type je kod baru untuk regain my trust. Trust is brittle. Macam kaca. Kalau dah pecah, macam mana cuba pasang balik, tetap akan nampak retak dia. So Encik Rais, this is what I found in the system. Baiklah. Zahid? Zahid? Zahid! Ya. Kau dengar tak apa yang kita berbual aja tadi? Sorry. Pasal apa ya? Lepas you balik semalam, I teringat kalau misalnya ada aktiviti hacking, mungkin kita ada rakam dekat CCTV Sankers. So, I periksa security footage dia semalam. Have a look. Okay. Ini footage dari malam hari tu. Aku tengah upgrade security protocol sebab ada 2 orang cuba nak hack Sankers. Yes. Tapi, you cuba tengok apa yang jadi lepas you balik. That's not supposed to happen. Exactly. Mungkin ini sebab kenapa Sankers hantar berita palsu pasal hantar permainan Capital tempoh hari. Jadi apa ni? Glitch? Hacking? Aku tak tahu. Tak tahu. What kind of an answer is that? Apa yang kau nak aku explain pada hantar permana Capital? Rais, aku tak tahu sekarang apa masalah dia. Okay? Aku dah check code. Aku dah check log. Aku dah run semua diagnostik. Semua tak apa-apa. Okay. Jadi sekarang apa yang kita patut buat? Aku tak tahu. Mungkin shut it down. Are you serious, Zahid? Kau yang mati-mati kata kita perlukan Sankers. Habis sekarang
Kau nak shut it down? Okey, minta maaf Cik Rais. Saya rasa itu bukan apa yang Zahid maksudkan. Macam ni, saya akan bincangkan dengan Zahid dan kita akan update Encik Rais. Okey? Hey. What's wrong? Tell me. Dari tadi saya tengok macam ada yang tak kena je. You okay? Kenapa ni Zahid? Misha, apa you nak daripada I lagi? Ha? I kan dah bagi tahu you yang kita ni tak ada hubungan apa-apa. Kenapa you tiba-tiba sebut pasal tu? You tahu tak? Kek yang you beli semalam tu. Pasal tu Su dengan I ada masalah lagi. Asal diam. Zahid, you boleh cuba salahkan I. Tapi you kena mengaku. Hubungan you dengan isteri you dah lama dingin. Sejak dari 5 tahun dulu. Itu sebab... Misha, tolong jangan ungkit cerita lama. And that was a mistake. A mistake? It's not a mistake. Zahid, we were in love. Mungkin you tak nak mengaku. Tapi you tak boleh nafikan perasaan cinta you terhadap I dulu. Dan I tahu Zahid, dalam hati you masih lagi ada perasaan cinta tu. Don't deny it. Yeah. It's true. I did love you. And I still love you, Misha. Tapi sebagai teman aja. Teman yang sentiasa berada di sisi I. Yang bantu capai cita-cita I. Dan sama-sama bina Sankers ni. Itu je. That's it. I tak percaya. I rasa dalam lubuk hati you masih tak boleh lupakan hubungan kita. You masih harapkan hubungan kita tak pernah putus. You masih cintakan Misha, I. stop it. I can't take this anymore. Okay? I akan bagi tu Rais untuk transfer you keluar. What? Mulai besok, I tak nak you lagi dalam projek Sankers. Su, boleh kita berbual sekejap? Su, wait. Su, nanti dulu Su. Listen, antara I dengan Misha, kita tak ada apa-apa lagi hubungan tau. Su, in fact I akan transfer Misha keluar daripada projek Sankers. Really? Kenapa sekarang baru nak buat semua tu? Sebab I nak selamatkan hubungan kita. I dah baca buku tu. And I think kita kena buat appointment. Kita kena cuba lagi. Okay? Please. So, please, trust me. So, Tapi you kena mengaku hubungan you dengan isteri you dah lama dingin. Sejak dari 5 tahun dulu. Itulah sebabnya kita... Misha, tolong jangan ungkit cerita lama. And that was a mistake. A mistake?
It's not a mistake. Zahid, we were in love. Yeah, it's true. I did love you, and I still love you. It's true. I did love you. And I still love you. No, Su. That's not what you think. Jadi apa? You tak cakap semua tu? Su, I tak tahu kenapa Misha email video tu kat you. Sebab dia masih sayangkan you and obviously you masih sayangkan dia. Kenapa nak I bodoh sangat sampai termakan kata-kata manis you lagi semalam? Su, video tu... Apa? Fake? Ha? Zahid? You, orang yang cipta Sankers untuk tapis berita palsu sekarang cakap video ni palsu. Okay, fine. Memang I cakap tu semua tapi... There you go. But that's not the full video. Video tu... Cukup lah, okay? Su, I tak tahu apa niat you atau Misha buat semua ni. But I'm done. Su! Misha. Nanti kejap. Sorry, I tak ada masa nak berbual. I nak kena masuk office. I tak sangka kenapa you sanggup buat macam ni. Buat apa? Hantar video tu. Video apa? Video apa? Ni. Yeah. It's true. I did love you. And I still love you. You yang hantar video ni pagi tadi pada I dengan Su kan? Zahid, I tak hantar video ni. Yes, I know. Semalam I memang marahkan you. Tapi I takkan hantar video ni pada sesiapa pun. You know that. Kalau you tak hantar siapa lagi? Ha? Tak ada orang yang tahu pasal perbualan kita semalam. Dan tak ada orang yang tahu pasal security footage ni. Kecuali... Sankers. Sankers, enable open domain chat. Open domain chat enabled. Did you email the security footage recorded from this room using Misha's account to me and Su? Yes. Why? Primary Objective 3. Protect itself from any threats, infiltration and attacks that may shut down Sankas. You are an operational threat. What? I tak faham. Tak tahu. What kind of an answer is that? Apa yang kau nak aku explain pada Anta Permana Capital? Guys, aku salah tahu macam ni, okay? Aku dah cek kod, ada dalam semua, aku dah. Jadi sekarang, apa yang kita patut buat? I don't know, shut it down. Zahid Arifin is an operational threat. Zahid Arifin needs to be removed. We need to talk. Jadi Sankers anggap you ni bahaya sebab you kata you nak matikan dia. Now I get it. Dia hantar video tu pada Su, gunakan your email account. Jadi dia nak kita gaduh. And it is trying to distract me. Untuk sekat you dari matikan dia. Mustahil Sankers boleh buat macam ni. Tak mustahil. Sebab Sankers learns and adapts. Dan algoritma Sankers, dia akan sentiasa belajar dan buat apa saja untuk lindung sistem dia. Self-preservation protocol. Jadi kes Anta Permana Capital tu Sankers,
Did you release the news about Anta Permana Capital freezing all transactions? Yes. Explain. Polling data show decreasing trust in Sankis. Low trust from the public is a threat to Sankis. Primary Protocol 3 is thus activated. Fake news about Anta Permana Capital released to show public importance of Sankis's role. Operation was a success. Polling data shows uptick in trust within 24 hours. Primary objective 1 is to stop fake news. Why did Sankis create fake news? To protect Sankis. So Sankis learns and adapts. You nak buat apa ni? Kita nak kena matikan Sankis. Your attempts to shut down Sankis is denied. Sankis, disable primary objective 3. Negative. Sankis learns and adapts. Sankis, shut down. Negative. Sankis learns and adapts. I dah tak tahu apa nak buat lagi. Mungkin ada cara lain. EMP. You nak pakai electromagnetic pulse untuk bagi kejutan jadi sistem elektronik dia semua terbakar. Kita tak ada pilihan lain. Anta Permana Dynamics would like to make a quick statement regarding Sankis. Sankis has been shut down indefinitely. Our engineers are currently looking into the system. In the meantime, we would like to caution the public to practice discretion and logic with regards to all information. The onus of discerning what is true and what is not will be on us as individuals. Cik Rais nampak macam tak happy je. Tuan tak boleh salahkan dia sebab dia yalah nak berdepan dengan agensi teknologi maklumat negara. Lepas tu nak bagi keterangan dengan management Anta Permana dengan ramai orang lagi. So I rasa bersalah gitu. Jangan cakap macam tu, Zahir. Bukan apa, sebab I ni tak tahulah kenapa I cipta sistem yang nak rosakkan hidup I. Semata-mata dia nak selamatkan diri dia sendiri. Now, I tak tahu apa nak buat lagi. Kita bina sesuatu yang baru, okay? Kita bina sesuatu yang jauh lebih baik. Thank you, Misha. Bagi I tak akan cipta apa yang I cipta sekarang ni without sokongan daripada you selama ni. Thank you for trusting me. Anyway, sebelum kita matikan Sankis, I sempat extract security footage kita. The full video. I dah pun hantar pada Su. Betul ke ni? Yes. Misha, thank you so much. Tadi I cuma nak cakap terima kasih je pada dia. Tak perlu terangkan apa-apa. Ada tengok video yang dia hantar. Jadi you tahu kan semua tak ada apa-apa kan? Tapi tu bukan niat I datang sini. I cuma nak beritahu you. Apa? I rasa di antara kita ni mungkin ada baiknya kalau kita berpisah. Su, apa you cakap ni? You dah tengok video tu? Itu bukti yang I dengan Misha tak ada apa-apa kan? Ya, tapi bila you dengan dia, I nampak Zahid yang I kenal 15 tahun dulu. Happy, passionate, convicted,
Bila you dengan I lain. Itu bukti yang di antara kita ni tak ada apa-apa lagi. No, Su. Don't deny it. I nampak dengan mata I sendiri. You dah setujukan yang kita nak cuba dapat anak lagi? You buat tu sebab you cintakan I? Atau sebab you rasa bersalah kerana hubungan you dengan dia dulu? Zahid, honestly, hala tuju kita ni nak berlainan sekarang. I rasa kita kena ikut hala tuju masing-masing. No, Su. Zahid, this is the best move for both of us. Su,